Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, pengatur sekalian alam. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam kita membicarakan berkaitan tayamum, yang mana tayamum ialah menyapu debu tanah ke muka dan kedua-dua belah tangan dengan syarat-syarat tertentu. Berkaitan syarat-syarat tayamum, yaitu antaranya ketiadaan air, ya. Ketiadaan air semasa musafir setelah ia yakin benar-benar tiada air, tanpa perlu mencari lagi. Jika ia ragu-ragu kemungkinan air itu ada ataupun tidak, maka wajib mencarinya dengan syarat aman daripada segala bahaya. Sekiranya diyakini untuk ke tempat mencari air itu menyebabkan habis waktu salat, atau mungkin air dijual dengan harga yang tidak sepatutnya, maka bolehlah ia bertayamum. Jika punca air terlalu jauh, maka tidak wajib mencarinya dan bolehlah bertayamum. Seterusnya, keuzuran kerana sakit. Tidak boleh menggunakan air sama ada menyebabkan penyakit lambat sembuh ataupun bertambah sakit. Yang ketiga, air diperlukan untuk keperluan yang lebih penting. Maknanya air itu ada, tetapi diperlukan untuk minuman atau keperluan binatang yang dihormati. Yang keempat, dilakukan setelah masuk waktu. Maknanya tayamum hendaklah dilakukan setelah masuk waktu salat, kerana tayamum itu darurat, seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 43 yang bermaksud, dan jika kamu sakit atau sedang dalam musafir, atau salah seorang antara kamu datang dari tempat buang air, atau kamu bersentuh dengan perempuan, kemudian kamu tidak mendapat air, yakni untuk mandi atau berwudu, maka hendaklah kamu bertayamum dengan tanah debu yang suci, yaitu sapukanlah ke muka kamu dan kedua-dua belah tangan kamu. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, kita masih menceritakan tentang syarat-syarat tayamum. Yang kelima, yaitu mengetahui arah kiblat yang sebenar sebelum bertayamum. Dan seterusnya, menggunakan debu tanah yang suci, yaitu menggunakan debu tanah bersih lagi suci. Kalau bercampur dengan tepung atau pasir, tidak harus menggunakannya. Kaum muslimin muslimat rahimakumullah, berkaitan rukun tayamum pula, yang pertama niat, ya. Lafaznya nawaitu tayammuma listibahati fardhis salati lillahi ta'ala, ya. Yang bermaksud, saya bertayamum untuk mengharuskan sembahyang semata-mata kerana Allah Ta'ala. Berniat itu adalah semasa hendak memindahkan debu itu ke muka, atau semasa menepuk debu itu, ya. Yang kedua, menyapu debu tanah ke muka. Yang ketiga, menyapu debu tanah di tangan, yakni dengan menggunakan debu yang lain selain daripada yang disapu ke muka tadi.
sehinggalah ke siku, ya, yakni walaupun ada pendapat mengatakan tidak perlu sampai ke siku, memadailah di pergelangan tangan sahaja. Dan yang keempat adalah tertib, peringatan, ya, peringatan kepada kita bahawa debu tanah yang hendak disapu ke tangan hendaklah tidak bercampur dengan tanah yang telah disapu ke muka. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, perkara sunat tayamum yaitu membaca basmalah. Yang kedua, mendahulukan tangan kanan daripada tangan kiri. Yang ketiga, berturut-turut, ya. Manakala perkara-perkara yang membatalkan tayamum, yang pertama, setiap perkara yang membatalkan wudu adalah juga membatalkan tayamum. Ya, boleh faham ya, saudara-saudaraku yang dirahmati Allah. Yang kedua, murtad. Ya. Yang ketiga, telah mendapat air sekiranya telah memperolehi air setelah bertayamum tetapi belum solat. Itu ya, perlulah menggunakan air untuk berwudu dan bersolat. Sekiranya sesudah bersolat, yakni dengan bertayamum, tiba-tiba adanya air, solat tadi tidak wajib diulangi. Ya, boleh faham ya, saudara-saudaraku yang dirahmati Allah. Mengenai peringatan kita, setiap tayamum hanya boleh mengerjakan satu solat fardu dan beberapa solat sunat sahaja. Saya ulangi peringatan, setiap tayamum hanya boleh mengerjakan satu solat fardu dan beberapa solat sunat sahaja. Itu dia ya, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sekiranya menemui sumber air sebelum solat, maka tayamum sebelumnya terbatal, ya. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan bagaimana pula cara tayamum menggunakan debu tanah? Yang pertama, tepuk tangan ke debu. Ya. Telapak tangan kita tu. Yang kedua, sapu pada muka. Ya. Yang ketiga, bersihkan tangan dari debu. Maknanya selepas kita sapu ke muka tu, debu tu kena dibersihkan. Ya. Yang keempat, tepuk tangan sekali lagi ke debu. Faham tak ya? Boleh faham ya tuan-tuan yang dirahmati Allah? Dan seterusnya, yang kelima, sapu tangan kanan. Ya, yang keenam, sapu tangan kiri, yakni ulangi langkah seperti tangan kanan. Begitulah yang dapat kita kongsikan. Semoga mudah-mudahan yang memberi manfaat kepada kita, insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.